Jom. Sabar guys, jangan ada. Kau tengok Bet. Kereta di belakang saya adalah beza. Memang berbeza. Lepas tu kali merah pula tu, Bet. Merah-merah sakit mata. Merah-merah hawau rupanya. Kita bersabar dengan anak muda, Bet, yang pencetus untuk negara kita. Menentukan siapa yang memerintah. Alamak, cerita lain dia. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nama-nama dia? Muhammad Rozi. Muhammad Rozi, Bet. Nama Rozi, aku dengar macam orang Kedah je. Oh, Kedah ke Kelantan? Kita tanya dia. Asal mana ni? Kedah. Kedah, babe. Kedah kat mana? Kedah? Tok Diang. Kok Diang? Oh, dia, tadi ada Kedah juga. Baling. Tak perasan tadi. Ada satu lagi yang ambil X70 saya tu. Pun daripada Kedah juga tadi. Oh, ramai orang Kedah ini hari lah. Kenapa ramai orang Kedah dengan saya ni? Tak tahu lah. Mereka senang lah, terkenal urusan. Urusan, ya. Ini kawan juga. Kawan baik, namanya Hasan. Hasan. Hasan daripada mana ni? Kedah juga. Hasan daripada mana? Dari Gombak. Gombak. Orang KL lah. Oh, macam mana kau berkawan dengan orang Kedah ni? Okey tak? Okey. Kawan orang Kedah, tak ada masalah. Masalah. Dia tak ada pinjam, dia tak ada pinjam duit kau eh? Oh, tak ada pinjam, tak ada pinjam. Yang pinjam duit tu orang lain, orang Selangor kau. Sabar. Pinjam 100 melirang sari, pinjam dahulu bayar nanti. Oh, janganlah pinjam duit. Beza pilihan adik Rozi. Kenapa beza sebenarnya? Mudahlah. Dia tak beza ni. Kenapa? Minat kereta ni? Minat, ya. Memang minat kereta. Minat kereta ni. Yang pertamanya kenapa? Comel? Comel satu. Minyak jimat. Minyak jimat. Lepas tu, bonet luas. Ya, bonet luas. Senang. Muat beras senang lah ni. Muat beras, Bik. Beras mahal sekarang ni. kita tengok. Sekarang dah kerja KL lah. Ya. Kerja KL. So, balik Kedah bila hari raya lah ni? InsyaAllah. Tindakan yang bagus daripada orang Kedah kita. Ambil kereta dengan Cik Deng Kanada. Dengan mudah dan segera kita tengok daripada langit turun ke bumi. Berapa yang ada? Ting-ting-ting-ting. Daripada langit turun ke bumi. Cik. Kita bagi ke Abang Rozi. Minggu yang pertama, beli beras kat Kedah. Minggu yang kedua, beli beras kat Kedah lagi. Beras import, Bik. Ada kawan dia jenis dia kata, alah bagi aku sikit. Kita bagi kat kawan dia. Kawan dia kena gelik sikit. Bagelik sikit lah. Sikit. Gelik. Daripada lagi, turun ke bumi. Kau tengok aku tengok, cik. Bang, yang ni kita belanja-belanja je, bang. Nanti kita tengok, kita tengok. Beli bekal lagi, jangan tak beli. Urusan dengan saya, macam mana? Mudah dan senang lah. So semalam nak ambil kereta. Ini kereta yang pertama saya rasa. Ya. Kereta yang pertama. Yang ni belum kahwin lagi betul? Belum. Sekiranya tuh Lily dah datang, Liana dah datang, ciri yang bakal isteri ada kepada kau, yang kau nak, rupa ke harta? Jangan ngada-ngada. Pilih mana satu saja. Rupa. Alamak, Liana macam mana? Aku nak pakai gincu. Dia nak baru nak pakai gincu. Kau nak pakai bedak. Nak bawa telur-telur. Sabar. Semalam nak ambil kereta. Urusan yang senang dengan saya. Macam mana perasaan adik Rozi? Kereta pertama ni, beza ni. Seronok juga. Seronok lah. Tak boleh tidur lah semalam. Boleh tu, weh. Mimpi. Mimpi. Beza. Mimpi. Jom kita tengok, weh. Aduh, mimpi. Pesanan terakhir daripada anak muda, asalnya Kedah rupanya. Bersabar dengan Cik Deng Kanada. Teman-teman, rakan-rakan di luar sana lah yang nak cari kereta, nak beli kereta pesanan sikit, adik Rozi. Boleh jumpa dengan Cik Deng Kanada. Kenang urusan. Kenang tak lama. So, saya nak tanyalah, di Kedah kan, sekarang ni begitu Perikatan Nasional tak dapat ditumbangkan. Saya rasa adik pun salah seorang penyumbang kepada Perikatan Nasional. Penyokong kuat.
Kenapa sokong sangat Perikatan Nasional? Hero kita ada. Hero kita ada sana. Abah Sanusi kita. Ya, Abah Sanusi MB. Ting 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 ting. Tak perlulah rasa gusar. Tak perlulah rasa susah. Bila ada masalah, kereta Cik Dengkan ada. WhatsApp segera kepada saya 0123400034 sekali dulu. Ya. Bila ada masalah.